Assalamualaikum guys. Hari ini kita akan main. Ini Mas pakai nolang. Background. Ki orang kita tukar dulu guys. Ini skin apa guys? Okay, kita buka download. Okay, kita gini. Speed game. Okay, kita mulakan. Ini. Okay guys, kita buat kolam. Okay, kita akan buat channel hidup di dalam botol saja guys. Macam ni. Okay guys, kalau kita buat channel pada channel yang ketiga guys, sila subscribe ya. Sila subscribe. Okay guys, kita cuba benda ni. Okay guys, kita dah buat baru-baru. Ini guys. Korang tahu channel apa ni? Okay, mula-mula. Nanti dah panas, 20 minit. Okay, kita akan dekat tengah-tengah ya. Kita tengok betul-betul. Okay, siap guys. Kita kena cuba yang baru. Kita tambahkan guys, tak jadi. Cepat macam ni guys. Kita tengok guys macam macam di luar dunia guys. Kita macam di luar dunia guys.
Okey, kita akan buat apa guys? Okeylah guys, kita sambung ke channel, kita akan sambung ke channel kedua. Assalamualaikum.